28 sen satu hash brown ni. Bapak, murah gila. So untuk resepi ni Ellie akan pakai 5 biji kentang. Adalah dalam 650 gram macam tu sebelum kupas. Sekarang ni kita akan siapkan dulu dia punya kulit ni. Okey, dah siap dah. Alright, so sekarang ni kita dah ready untuk potongkan dia. Nak sajak pula dah. Allah. Kita akan potong dia jejari macam ni. Dan selepas tu bolehlah kita potong dia mendadu. Nak sagat pun boleh. Cuma sebab kita nak buat yang macam McDonald tu kan. Jadi kita kena buat dia potong dadu-dadu macam tu. Alright, nampak tu. Mendadu-dadu yang kecil je macam tu. Dari pandang macam mangga pun ada kan. Lapar lah tu. Lain pula dah warna ubi ni. Bila dah selesai semua, masukkan dekat dalam bekas. Sebelum kita mulakan untuk masak bagai, kita kena basuh dia dulu. Nak buangkan dia punya air kanji dulu, okey? Selepas kita dah potong tu, sekarang ni kita akan bilaskan dia pula. Untuk kita bagi kita punya hash brown tu betul-betul rangup dan crunchy, kita kena pastikan dia punya kanji tu tak ada ataupun kurang lah. So, Ellie akan basuhkan kali ketiga. Baru nampak dia clear macam tu. Dah selesai dah bab nak membilas-bilas kita punya ubi kentang ni. So seterusnya jom kita masakkan dia pula. Alright, so untuk masak dia senang sahaja. Sediakan kentang kita ni tepi dan panaskan kita punya pan. Masukkan sedikit minyak masak dan kemudian masukkan kita punya ubi. Kita masakkan dia ni sebab nak bagi dia layu sedikit. Kalau macam ni keras sangat ni kalau kata nak bentuk ke hash brown. Lama-lama tu nanti nampak tu kita punya kentang tu dah makin lembut dan kebu. Bayangkan ni gigi korang nak gigit. Senanglah nak gigit gitu. Adalah dia rasa dia kocakkan dalam 7 ke 10 minit macam tu. Api yang sedang lah. Ya, dah nak siap dah. Sabar. So, sekarang ni kita boleh masukkan sedikit garam. So okey. Lepas tu dia lembut. Yang tu yang penting. Tutup api dan masukkan dekat dalam satu lagi mangkuk. Dan sementara dia tengah panas-panas macam ni kan, kita akan masukkan sedikit tepung jagung. Lepas tu kita gaulkan dia. Kalau dah lepas korang dah gaul tu kan, tengok dia macam gelai macam ni, dia tak nak bersatu elok. Apa yang korang boleh buat, letakkan sedikit air. Jangan banyak-banyak, sikit-sikit je dulu. So sambung gaul lagi. Nampak dia dah macam start bergumpal-gumpal sikit kan. Nampak macam tak okey lagi, masukkan sikit lagi air. Nampak tu, kita nak tekstur ni macam ni. Dia lebih melekit macam tu, ala-ala potato salad gitu. Korang memang kena pandai bajet sebab lain tempat mungkin lain lah dia punya nak masukkan air tu kan. Contohnya dekat Saudi ni kering. Bila dia kering, Ellie kena masukkan lebih banyak air. Mungkin tempat korang tu humid. Bila humid tu tak payahlah banyak masuk sangat air tu. So sekarang ni kita nak bentukkan dia pula. So untuk bentukkan dia ni ada dua cara. So cara yang pertama ni adalah menggunakan agak-agak je. Kita try satu dulu. Standbykan air supaya tak mudah melekat. Lepas tu kita bentukkan dia. Kita tak nak dia terlalu longgar. So padatkan dia sikit. Tada! Nampak tu? Dah siap dah korang punya hash brown. Okey, ini adalah cara pertama lah. So Ellie habiskan dulu cara pertama ni. Lepas tu kita buat cara kedua, okey? Nampak je dia kering, melekit-lekit. Basahkan balik tangan kita tu. Nampak dia macam nak gelai macam tu, tekankan dia. Dia macam lengkang sikit tu, masukkan air sikit dan sambungkan balik. Itu je. Tak semestinya lah korang buat sebesar yang Ellie buat ni. Kalau katalah korang nak buat mini hash brown yang kecil-kecil tu pun boleh. Sebab korang dapatlah banyak sikit kan. Alright, so sekarang ni kita dah ready untuk bukannya untuk goreng untuk masukkan dekat dalam tea ice dulu dalam chiller supaya dia lebih set. Tak adalah dia senang gelai macam tu. Takut kalau kata goreng macam ni, takut nanti dia hancur pula. Lepas tu nanti kita akan buat yang cara yang kedua pula. Okay? Macam dia pula yang pernah buat kerja kan. So untuk cara yang kedua ni, kita akan gunakan roller pin. Letakkan dekat atas kita punya papan ni. Satukan sekali supaya nanti senang lah kita nak gelekkan dia. Kalau nampak dia dah start kering, letakkan sedikit air. Biasalah dekat Saudi ni memang cepat kering. Asal buat kek ke biskut ke roti dalam masa 1 hari tu boleh kering. Cepat je. So, buat sekali lagi. Yalah, buat macam ni tu. Tekan dia pelan-pelan Pelan-pelan je. Nak lagi cantik, pakailah pembaris macam ni. Bila kita buat style macam ni,
Dia lagi senang lah. Kita nak agak banyak mana, kecil besar mana, gitulah. Sekarang ni kita potongkan dia. Agak-agak berapa ni? Kalau 3 besar sangat kan? Kita potonglah dalam 4 macam tu. Jom kita bentukkan dia dulu. Bagi dia kat hujung-hujung ni rounded sikit, baru cantik. Jadi antara dua cara ni, yang mana yang korang paling suka? Yang tadi tu ke? Ataupun yang jenis macam ni? Sekarang ni kita akan susunkan dia dekat atas bekas ni. Batch yang kali ni kita akan masukkan dekat dalam freezer. Sesuai lah kalau kata macam korang tak nak makan hari yang sama kan, ataupun korang nak buat meal ni siap-siap, lepas tu nanti esok lusa korang nak goreng, bolehlah masuk dalam freezer. Tu yang best tu, resepi macam ni versatile sangat. Gitu, nampak tu. Alright, so sekarang ni jom masukkan dekat dalam freezer, okay? Lain pula kes yang tidur ni. So Eddie dah bawa keluar dah. Yang kita letakkan dekat dalam chiller tu. Nampak tu, bila nak pegang pun confident je. Tadi tu rasa macam nak gelai je kan. So sekarang ni kita dah ready untuk gorengkan dia. Panaskan minyak siap-siap. Jomlah kita start menggoreng. Gorengkan dia 1 atau 2 macam tu je ya. Nak tengok sama ada okey ke tak. Nervous juga ni. Kita nak masak goreng ni cuma nak bagi dia garing saja sebenarnya. Padahal dekat dalam tu dah masak dah pun. So dah masak dah. So letak tepi. Ni gorengkan yang seterusnya. Kejap je nak goreng dia. Adalah dalam 5 ke 8 minit macam tu. Crunchy weh. Alright, so dah siap dah kita punya hash brown kita. Sekarang ni biar dia sejuk kejap. Kalau kata tak pasal-pasal nanti korang gigit sekarang ni melecur mulut korang tu. Yang membuatkan dia crispy dan lepas tu dia macam tak gelai tu kan, adalah tepung jagung tu sendiri. Kalau katalah kita tak masukkan tepung jagung, boleh juga, tapi korang kena pakai banyak minyak. Yang itu yang tak best tu. Crunchy weh. Tahu betapa crunchy dia, jom kita cuba nak. Memang sedap. Dan dalam dia nampak tu gebu gabas weh. Dekat luar crunchy, dekat dalam tu gebu. Yang itu yang kita nak. Sedap sangat. Jadi daripada segi rasa memang best. So, daripada segi harga pula, kejap. Untuk harga hash brown McDonald dalam RM3.77. 1 ke 2 Ellie pun dah lupa dah. Tak apalah, kita anggap macam 1 je lah. Untuk harga yang kita buat sendiri, Ellie check dekat dalam Shopee ni, 650 gram ubi kentang dalam RM1.90. Ngam lah, memang berat ni pun 650 gram. Terkira dalam RM2 lah ya. Lepas tu tepung jagung 400 gram RM1.75. Jadi kita pakai dalam 50 gram macam tu, bahagi 8, 25 sen. So untuk buat 8 ketul hash brown korang sendiri, harga dia RM2.25 keseluruhan. Maksudnya satu tu jatuh berapa? 28 sen satu hash brown ni. Bapak, murah gila. Satu ni dalam 28 sen je weh. Korang boleh buat dengan 30 sen macam tu. Banyak sangat dah korang boleh jimat tu kan. Itu kalau kata korang buat saiz besar-besar macam ni. Cuba gak kalau kata korang buat saiz kecil-kecil macam ni. Lagilah balik modal. Sedap. Compare dengan McD? Dia punya ni lagi mampat, lagi ikhlas saya mati. Wah, not bad review. Tak. Nak tahu macam mana rupa hash brown ni lepas kita masukkan dalam freezer? Nampak tu, padat elok aje. Lepas tu kita boleh goreng je lah macam biasa. Kalau tanya Ellie lah, beza antara yang kita goreng terus lepas kita buat dan juga yang kita freeze lepas tu kita terus masak, tak ada beza pun, lebih kurang sama aje. Kemudian kalau kata korang nak makan macam tu sahaja pun boleh, ataupun korang nak buat avocado hash brown toast. Yang ini pun sedap juga weh. Senang sangat nak membuat dia tu. Letakkan sedikit avocado, perasakan dia sikit dengan garam dan juga black pepper. Kalau kata nak perahkan lemon sikit pun sedap. Lepas tu letak je lah atas hash brown tu. Tambah pula kalau kata kita letak telur mata satu tu, lagi sedap. Sesuai sangat lah kalau kata kita nak buat breakfast ke, ataupun bila nak lapar-lapar tu kan, nak makan sesuatu yang mengenyangkan sikit. Buatlah resepi avocado hash brown toast ni. Tengah trending dekat TikTok tu. Senang sangat kan resepi ni kan? Korang memang wajib cuba. Sedap, memang sedap. Okey lah, so itulah dia resepi untuk kali ni. Jangan lupa untuk tag basically bila korang buat, okay? So yang mana satu yang korang rasa yang sedap?
McDonald punya hash brown ataupun kita punya. Takkanlah dah 30 sen pun nak pilih McDonald juga. Alright, so selamat mencuba. Bye-bye. Hey, dah siap dah. Oi, dah siap dah. Tak ada lama sangat, drama sangat kau ni.